Okay. Check it out. Don't give up, guys. This Bob Dubai ni, pemberian daripada Iman eh. Jangan lupa share, subscribe. Mustafa. Nama tu, apa nama perfume ni? Okay, ni special ni, bhai. Ini nama kan? Ni apa? Apa ni? Mami bah. MRP bhai. Yalah, MRP lah. MRP Makrok Petaling ni, MRP ni. Ha, itu maksud Dubai MRP ni. Okay. Bau sedap ni? Ha? Bau sedap. Betul. Bau sedap. Seksi lah. Ini memang gua buat ni memang special bagi. Special print tu, MRP Makrok Petaling. Bob Dubai. Check it out. Don't give up. Yeah. Okey, ni Mamat ni dia kerja dekat Arab Saudi. Kadang-kadang dia pergi Dubai. Sebab tu gua bagi dia nama Bob Dubai. Biar nampak mahal sikit. Okey, jadi besok dia dah nak balik Pilah. Bulan 3 balik-balik ke Arab, bye. Yes. Bulan 3 balik Arab, 3 bulan duduk sana, balik sini cuti sebulan. Itulah kerja kan. Kerja makan untung. Ni ada yang mencakar ni malam ni. Kau. Okey, terima kasih Bob ah. Okey, okey. Alright. Terima kasih, man. Okey. Okey, bye. Macam itulah kisah bagaimana tercetusnya jenama MRP untuk wangian My Perfume Okey, MRP ni singkatan daripada Makrok Petaling. Okey, sebab apa saya panggilkan dia MRP? Sebab marin daripada tahun 78 sampai tahun 88. Dan tinggal di Taman Petaling Kelang tu lah. Okey, dan di situlah dia kenal si Bob Dubai ni. Okey, jadi beza umur dia dengan dia setahun je. Okey. Jadi kalau nak ikut sejarah Taman Petaling Kelang tu, okey. Di Taman Petaling Kelang tu sebenarnya dah melahirkan dua orang rockers yang sempet lah buat album. Okey. Yang pertama si Apple. Apple ni kumpulan Terra Rosa. Second guitar lead untuk kumpulan Terra Rosa. Dan penyanyi kumpulan Jin Bara, Tia. Okey. Jadi dia rasa korang kenal tu kan, Tia dengan Apple tu. Okey, jadi zaman-zaman rock kapak tu, kita orang memanglah potang-potang tu sambil-sambil lepak kat padang bawah pokok tu, lagu Search, Wing, Me, itulah yang kita orang selalu memokak kan bawah pokok tu. Okey, jadi sebab itulah di situlah boleh katakan bakat si Apple ni bermula Okey. Jadi ucapkan terima kasihlah kepada Bob Dubai sebab sudi menjadi Dan punya tetamu undangan malam hari tu. Okey, yang terbaik malam tu mak kau masakkan apa mi helam tu. Memang sedap. Yang sedap tu dia punya podeh tu, terasa dia punya apa, dia punya lada hitam tu. Okey, jadi Dan doakan Bob kerja di Arab Saudi tu baik-baik. Kau jangan nak menjahannamkan helikopter kat situ pula ya. Kang tak pasal-pasal kan nama kau naik lagi. Cukup-cukup lah kau buat perangai kat toko marin dulu. Okey, apa-apa hal, seperti biasa, Muzak Channel bukan sekadar perfume. Assalamualaikum.